Pernahkah anda tengok bunga sakura di Japan? Pernah kan? Api, pernahkah anda tengok bunga sakura kat Malaysia? Salam sejahtera kawan-kawan. Hari ini kami nak memperkenalkan projek yang paling famous di Cybersoft Kotak Warisan, iaitu... Tak tahu kat mana kan? Pasti anda syok tau dengar nanti. Projek ini adalah rumah teras 2 tingkat. Tapi jangan panik, rumah ini bukan rumah normal tau. Ini adalah rumah New Township Development. 3 minit boleh sampai di ERL Station, 5 minit boleh sampai di shopping mall, KFC, McDonald's, semua. Yang paling menarik, projek ini sebenarnya sangat mementingkan alam semula jadi. Dia berkonsepkan countryside living. Betul. Jika stay kat sini, anda akan menikmati persekitaran yang tenang dan nyaman. Pasti semua family akan selesa. Anda juga boleh buat lots of activities kat sini. For example, berzumba, jogging, cycling dan macam-macam lagi. Okay, back to topic. Persekitaran projek ini ada 20 acres bunga sakura Lake Avenue. You can smell the fragrance of sakura along the way. Bukan sahaja Sakura Avenue, projek ini juga terletak di lokasi yang paling strategik sebab boleh directly link to 6 highways. Antaranya adalah Elite Highway, Max Highway, Putrajaya Cyberjaya Expressway, Plus Highway dan Lekas Highway. Dan juga paling best, hanya dengan short distance saja ke sekolah-sekolah dah boleh sampai, tak kira sekolah rendah, sekolah menengah ataupun multinational university yang ada dekat sini. Lepas tu ada orang sentiasa kata Selangor selalu banjir. No worries, projek ini tak akan ada isu banjir sebab tempatnya tinggi, above sea level 30 meter. Saya tahu pasti ramai yang nak tanya, apa kelebihan rumah kat sini? Actually, rumah kat sini ada 4 bilik besar tau. Bilik dia semua boleh fit, semua katil besar-besar. Paling awesome, rumah ni super ceiling height tau, 20 kaki tinggi. Sebenarnya anda boleh tambah ruangan private studio lagi tau. For parking pula, projek ini bagi you 4 kapak. Tak kira anak you, isteri you, suami you nak parking pun bukan masalah. Last but not least, design yang premium ni dengan luxury spaces, harga dia sangat berpatutan dan sangat affordable. Booking RM500 je. Tapi hari ni kita ada promosi zero booking promotion tau. Cepat-cepat booking sekarang. Wow, menariknya Nuru. Tapi ada maintenance fee tak? Sini bukan saja ada lots of facilities, tapi no maintenance fee juga tau. Sebab projek ni individual title, jadi boleh renovate rumah ikut keselesaan. Best kan? Anda bersama kami. Saya Nurul Zing. Saya Safaya. Kalau anda berminat, sila tekan link bawah untuk buat appointment. Kami tunggu. Bye-bye.